Sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran, wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Ingat memperingatilah kamu, sesungguhnya dengan ingat memperingati itu mendatangkan banyak manfaat dan faedah kepada orang-orang yang beriman. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala disebut dalam Al-Quran, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Apa kata Allah Azza wa Jalla? Wa anfiqu, manfaatkanlah segala nikmat yang Allah bagi atas muka bumi kat kita. Setiap kita ini tuan-tuan dan puan ada nikmat masing-masing, kekuatan masing-masing. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Kekuatan kita ni adalah rezeki Allah. Ada orang dia pandai tentang apa? Dia pandai ceramah. Rezeki Allah Taala. Ada orang dia pandai apa? Dia pandai tentang ni, anak-anak muda ni dia pandai tentang live dekat Facebook, Instagram, TikTok. Rezeki Allah Taala. Bukan semua orang pandai. Saya pun tak pandai. Ada orang dia pandai apa? Dia pandai uruskan program. Itu kepakaran dia. Ada orang pula dia pandai apa? Dia pandai mengambil dan menghantar. Macam tadi diambil oleh wakil daripada Yadim. Anak murid saya juga masa kat UKM. Ambil kat hotel, hantar. Kejari hantar balik ke hotel. Esok nak hantar pula ke airport pagi-pagi lagi. Itu kepakaran. Itu dipanggil infak. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Sebelum datang ajal. Setiap orang ada kemampuan masing-masing. Setiap orang ada kemampuan masing-masing. Buat apa yang kita mampu buat sebelum datang ajal. Sebab bila datang ajal, masa tu kita akan berkata dan berdialog dengan Allah Subhanahu wa taala, laula akhartani ila ajalin qarib. Boleh tak ya Tuhan, kau lambatkan aku sikit ya. Aku nak balik ke alam kehidupan macam biasa. Nak buat apa? La asaddaqa wa akum minas salihin. Aku nak bersedekah. Aku nak infak dan jadi orang-orang yang soleh. Tuan-tuan perempuan yang dikasihi sekalian, malam ini saya nak kongsi dengan tuan-tuan, apabila Allah Subhanahu wa taala dia pegang, dia bagi tahu kat kita, banyakkan berinfak. Infak ni banyak jenis. Jangan nampak infak tu duit saya. Sekejap saya akan pecah-pecahkan. Infak yang bagaimana? Apakah jenis-jenis infak yang kita boleh dapat pahala? Yang kita ni boleh dapat syafaat untuk masuk syurga Allah Azza wa Jalla dengan amalan-amalan kita itu. Tuan-tuan perempuan, tak lain dan tak bukan, kita balik pula ke firman Allah dalam surah yang lain pula. Apa kata Allah? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Takkan sampai kamu satu martabat yang tinggi, iaitu martabat albir untuk masuk syurga, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sehingga kamu infakkan apa yang kau sayang. Tuan-tuan, ulama dia telah pecah-pecahkan, antaranya Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Dia pecah-pecahkan infak yang boleh kita gunakan untuk dekatkan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita boleh amal sama-sama tuan-tuan, sebab hidup kita ni tak boleh lari dah. Daripada kita buat kerja baik, dunia kita nak dapat, akhirat kita nak dapat. Kita tak boleh kata dunia lain, akhirat lain, tak boleh. Dunialah sampai ke akhirat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia untuk kita sampai ke akhirat. Itu sebab saya tak setuju. Saya tuan-tuan puan, bila duduk di UKM ni, saya diamanahkan untuk jaga student, pelajar-pelajar daripada fakulti pengajian Islam untuk keluar dapat kerja. Tu kerja saya tu. Setiap tahun saya kena fikir 700 orang pelajar ni keluar dapat kerja. Tu tanggungjawab saya tu. Pening tuan-tuan, nak kena berhubung dengan industri, kena rapat dengan syarikat, kena rapat dengan agensi-agensi, nak kena bagi tahu anak murid kita apa benda yang kau kena belajar.
untuk masuk alam pekerjaan yang sebenar. Ni bulan 12 ni. Ni sebelah ni, bulan sebelah ni start dah convocation UKM. Pelajar keluar tu, kami ni kena fikir dah, dia orang ni dapat kerja apa lepas ni. Kena kutip data. Sebab kerja bukan macam dulu, tuan-tuan. Dulu mana ada kerja online? Sekarang dah ada kerja online, dah kacau dah kat situ. Dulu tuan-tuan mana ada semua pakai kad. Bank-bank dulu mesti pergi ke bank, betul ya? Lah, semua pakai online. Saya rasa dekat 2 tahun tak pergi ke bank. Baru ni kena pergi sebab kad dah habis lah. Habis time, kena tukar kad baru. Pergilah kat bank. Lama tak pergi bank. Jadi kalut tuan-tuan. Sebab lama tak pergi bank. Sebab ramai orang buat online. Mengajak dekat universiti. Lah, mengajak dekat universiti bukan macam dulu. 100% mengajak bersemuka. Lah dah. Lah 60-40. 60% bersemuka, 40% online. Sebab nak bagi peluang budak-budak ni, dia belajar secara online, duduk dekat college, duduk dekat rumah, dia orang boleh belajar, dia orang tak payah datang. So kos dia orang tu kalau 40% tu, lebih kurang 1 sem depa, lebih kurang dalam 2-3 minggu tu depa duduk dekat ni lah, duduk dekat rumah, jimat dah sikit sebulan 2 kan, jimat dah sikit kos dia orang duduk dekat asrama, duduk kat rumah boleh belajar, tak ada masalah. Jadi dia kena kompromi dengan pensyarah. Tuan-tuan, zaman dah berubah. Sebab bila saya jaga student ni, ialah di bawah saya ni ada 5 jabatan, ada 5 program. Ada Quran Sunnah, ada syariah, saya daripada syariah. Lepas tu ada dakwah dan kepimpinan. Dalam tu juga ada Arab dan Tamadun. Dalam tu juga, dalam fakulti saya ni juga, dia ada satu lagi Usuluddin, 5 Usuluddin. Tuan-tuan, 5-5 ni budak tak kurang 500 orang. Semua mereka ni perlukan kerja. Zaman tengah belajar lagi, kita cuba dapatkan mereka ni kerja. Tu bila saya dapat budak-budak ni kerja, tuan-tuan, ada dekat UKM, dekat Putrajaya, ada orang-orang nak mengajar Quran ya. Minta mengajar Quran, dia terus telefon saya, dia kata, "Ustaz, kadang-kadang jumpa dekat masjid ya. Ustaz, boleh tak tolong dapatkan ustaz-ustaz ke anak murid ustaz suruh mengajar Quran dekat rumah?" Mai rumah. Saya dengar tu suka, kita paling suka, sebab apa? Akan buka pintu rezeki pada anak kita ni. Budak-budak kat UC macam anak saya lah, macam saya mengajak mereka, macam saya mengajak anak saya lah. Sebab umur mereka ni sama dengan anak saya dekat UPM. Cuma anak saya tak ambil pengajian Islam, dia ambil statistik, matematik. Yang seorang lagi duduk kat Berkeley, ambil engineering. Tuan-tuan nak beritahu, kita didik anak kita, anak-anak murid macam anak kita, dengar mereka ni nak ambil anak kita ni, pergi kerja dengan dia, buat part time minggu-minggu ni, bulan hari-hari dapatlah sikit duit kan. Oh suka kita balik-balik cari 3-4 orang yang pandai, yang hebat ni, cari kita ambil yang terbaik daripada kelas, daripada pelajar-pelajar yang hafaz Quran ni. Bagilah seorang, ada seorang tu nama bukan nama betul, dia panggil Mat, kita tak Mat. Mat hampir Mat. Oi pergi dia naik motor daripada UKM ke Putrajaya. Saya ingat lagi budak ni. Masa saya mula-mula jumpa dengan Tuan Haji ni, Haji ni pula orang kerja kat Putrajaya, rumah pun rumah kerajaan. Saya tanya dia, kata nak mengajak ni pukul apa? Dia kata mengajak 3 orang, anak saya 3 orang. Lepas tu mengajak pula start daripada pukul 6 sampai pukul 7, 1 jam. Nak 3 hari. 3 hari seminggu. Tak kisahlah, dia bincanglah dengan budak tu nanti. Budak tu free masa bila? 3 hari. Okey lah. Saya lupa nak tanya berapa dia bayar. Lupa kita malas nak tanya macam itu. Tapi tak apa, lupa tanya. Saya pun terus bagi hantar pelajar ni. Pelajar ni pergilah 1 bulan. Jumpa dia lepas 1 bulan lebih tu, jumpa kat mana? Jumpa dekat tingkat 3, dekat fakulti saya. Saya kata, "Hey Mat, lama tak nak tengok orang. Macam mana mengajak Quran?" Budak ni tuan-tuan, kita tengok muka. Muka macam tak yakin tu. Okey Ustaz. Macam Instagram pun ada budak ni buat. Saya kata, "Apa ni hang ni? Hang cakap betul ni. Hang okey ke tak okey?" Kita tengok muka, kita tahu anak kita ni happy tak happy. "Tak apa, Ustaz, tak apa." Tak, sekarang ni Ustaz terus tanya,
berapa hang dapat gaji? Kita tahu dah, Ustaz. Berapa hang dapat gaji? Eh, tak apa Ustaz, tak apa, tak apa, tak apa. Hang jangan main. Aku yang bagi hang kerja, hang kena tanya, hang kena jawab soalan aku ni. Berapa hang dapat gaji? Tuan-tuan rasa berapa, tuan-tuan? Ji, berapa ji? Tiga hari, tiga orang, sejam setiap hari. Mana tiga jam? Berapa? 1,000. Bagus je. Haji berapa je? Lebih kurang kan? Oi, bagus yang orang sini. Ni, Haji berapa je? Jubah hitam. Berapa? Ha? 600. Makcik berapa, makcik? Yang depan pakai-pakai reha depan. Kak berapa, kak? Makcik. Rasa-rasa berapa dia bagi? Tiga orang, tiga hari, tiga jam. Berapa kak? 500. Bagus lah orang Penang. Saya tanya balik budak tu, hang mengajak ni daripada pukul apa? Dia kata mengajak daripada pukul 6 sampai 7.45. Terkejut saya. Wih, apa pasal dia lain? Hari tu mengajak sejamnya. Macam dia 1 jam 40 minit. Dia kata, Ustaz, sebab bapak dia balik pejabat, mak dia balik pejabat, nak mengaji juga. Jadi 5 orang mengajak. Oh, tu dia. Saya kata, Alhamdulillah. Hati saya bagus, happy lah. Kata, sebab dah 5 orang mengaji ni. Mengaji Quran, Quran. Tuan-tuan tahu, bukan 1,000, bukan 1,000, bukan 500, bukan 600. Kalau orang kata 300 pun bukan. Tuan-tuan, dia bayar RM50. Temenung aja kan? Eh, ni anak kita. RM50. Saya dengar hang cakap betul-betul. 50. Dia bayar ansuran ke apa? Tak. Dia kata RM50. Tak apa, tapi tak apa Ustaz, tak apa Ustaz. Hang pi daripada UKM, pi Putrajaya, Sheikh Person 10 tu. 9 ke 10 dekat-dekat tu lah. 9, 10 itu. Hang duduk pi tu setengah jam tu naik motor. Tiap-tiap hari 3 kali. Tuan-tuan, RM50. Saya buka beg saya. Buka beg ni, keluar RM550 saya bagi dia. Dia kata, Ustaz jangan, Ustaz tak payah, tak payah. Ambil. Ustaz rasa bersalah sebab aku bagi kerja. Hang dapat RM50, itu salah. Tak boleh. Ambil RM550. Dia pun dalam tanak-tanak tu ambil tu kan. Dan dia mengajak, dia mengajak. Saya tahu, mengajak Quran bukan mudah tuan-tuan. Kalau tak percaya, hang pergi mengajak tengok. Kadang-kadang ada anak murid saya mengajak tu. Mengajak ni, falamma, anak murid kita, budak ni baca palam apa, fa pa, duk angkat suara, mak turun. Saya tak pernah angkat suara, ustaz jangan duk angkat suara, apa cerita, nanti anak saya menggigil. Oh pula dah, zaman dulu mana ada tu kan, falam pa palam bum, tang muka dah naik. Oh tu anak-anak murid dia pandai semua tu. Tuan-tuan, jangan sekarang tak boleh pukul. Tak boleh pukul. Angkat suara pun kena marah. Ngajak bayar. Saya bagi RM550, budak tu ambil. Cuma saya pesan, lepas hari ni, hanya ambil mengajak lagi lah. Tak boleh. Saya ambil call, saya telefon. Assalamualaikum, Haji. Waalaikumsalam. Ya, Ustaz, terima kasih lah. Dia bagi awal lagi. Terima kasih lah hantar anak murid. Bagus mengajak. Lima orang dia mengajak. Dengan saya mengajak. Oh, bagus lah. Tapi apa pasal Haji bagi yang RM50? Eh Ustaz, budak-budak Ustaz, kita kena ajak ikhlas. Otak hang. RM50 bukan keikhlasan. Ikhlas awak tak boleh nak nilai. Haji, kalau haji kata nak nilai ikhlas, haji tak ikhlas. Haji dapat kereta daripada kerajaan sebab haji grade Jusasi ke Jusabi? Jusasi rasanya. Sebab dia ada dapat kereta satu. Nombor dua, haji duduk rumah kerajaan. Gaji haji ni kalau Jusasi buruk-buruk 17,000. Di, patutnya haji tak boleh ambil gaji. Bagi balik pada kerajaan. Kereta, jangan pakai kereta kerajaan. Bagi balik pada kerajaan. Sebab minyak kerajaan punya, tol kerajaan punya. Bagi balik. Betul tak? Rumah yang haji duduk, haji kena bagi balik. Itu semua duit rakyat. Bagi balik. Haji patut kerja kerana Allah. Ikhlas. Oh tak, itu lain Ustaz. Itu lain. Tak ada lain. Sama kita pun. Saya dia bayar gaji. Gaji saya dengan haji lebih kurang sama ya. Jadi kalau haji buat macam ni, tak betul. Anak murid saya ada hutang piti-piti. Nak kena bayar. Dia ada mak bapak yang dia kena tolong. Kadang-kadang dia orang ni, tuan-tuan, dia orang sambil belajar, sambil tolong mak bapak. Orang susah, kita tak tahu. Itu sebabnya, tuan-tuan,
Ikhlas ni dia ada tempatnya. I'ti qul ladhi haqqin haqqah. Dia mengajar Quran, dia dapat duit, dia dapat pahala. Itu infak. Dah, dia. Dia patut mengajar 1 jam. Dia mengajar 1 jam. Kita bagi gaji dia 600. Kata nak bagi 600 ringgit. Tapi dia tu akadnya 3 orang mengajar. Tiba-tiba bapak nak mengaji, mak nak mengaji, jadi 5 orang. Dia lajakkan sampai 1 jam 45 minit. 1 jam 45, 1 jam dibayar 45 minit tu dia tambah ikhlas kerana Allah. Dia dapat pahala. Dia tak ambil duit, tak apa-apa, saya tak mahu. Saya cukuplah 600 ni, cukuplah. Saya tak kira 45 minit lagi saya bagilah ayah dengan mak belajar juga. Tuan-tuan, itu dia panggil infak. Infak ni jangan ingat kita masukkan duit dalam tabung ya. Nampak tak? Infak ni termasuk mengajak dan kita buat lebih daripada apa yang kita dapat. Itu infak. Ni AJK Masjid. AJK Masjid. AJK Masjid tuan-tuan, mana dapat duit? Dapat gaji ke? AJK Masjid. Mana AJK? Tak ada AJK ke? Mana AJK? Dapat gaji ke? Dapat gaji? Tak dapat kan? Tapi dia buat apa? Apa sebab dia buat ni tuan-tuan? Buatnya kerana Allah. Tadi saya dapat tahu pengerusi bawa van jenazah. Tak? Bawa van jenazah. Kadang-kadang bawa bukan time dia pun. Malam mati pun kena angkat apa semua. Tuan-tuan, dia buat tu lebih daripada apa yang dibayar, apa yang dia usahakan. Tuan-tuan, itu juga dipanggil infak fi sabilillah. Besar infak ni. Itu sebabnya infak yang pertama dia panggil infak ilmu. Infak ilmu, kongsi ilmu, tak salah. Infak ilmu. Cikgu mengajar, dibayar gaji. Bila dia buat tuition, boleh tak kita bayar lain? Boleh. Itu sebab cikgu-cikgu mengajar tuition. Sebab nak cari pendapatan lebih. Tuan-tuan jangan ingat, gaji cikgu cukup. Tak cukup. Zaman sekarang mana cukup tuan-tuan? Mana cukup? Tu sekarang ni kerajaan terpaksa naikkan jadi 1,700 minimum. Tak mak, lantaklah hampa syarikat nak fikir apa. Hampa cari jalan macam mana bagi 1,700. So dia kena buat, dia kena kreatif lah. Dia atas kreatif je tuan-tuan. Benda ni kena kreatif. Saya pun kalau ikut, saya mengajar je. Saya tugas saya mengajar dan menyelidik. Membuat kajian-kajian untuk kerajaan, untuk negara, untuk antarabangsa. Saya buat kajian. Kami universiti ni kena buat kajian. Bila jadi timbalan dekan tuan-tuan, tanggungjawab saya kena cari duit. Tiba-tiba KPI salah ini mengajak saya balik jaga budak-budak ni, 700 orang kena tempat apa nama, tempat kerja lagi. Lepas tu kena fikir dia orang punya skill, kena pakai kena orang pandai nak temu duga apa semua. Tiba-tiba antara dia kena penjanaan. Saya kena cari duit sebanyak 7 juta mula-mula. Ui, termenung tu kan. Kita 7 juta mana aku nak dapat. Tapi Allah tu maha kaya. Bila kita duduk kat situ, kita jadi kreatif. Akhirnya saya dapat 7.5 juta. Lepas tu naik lagi. Dah tengok 7.5 boleh. Mari arahan baru pula. 8 juta. Nah, gitulah setiap tahun. Ni tahun ni kena 8.5. Saya dapat baru ni 13.5 juta. Kena kreatif kan? Tapi kita bukan buat seorang. Kita kena pakat dengan kawan-kawan. Macam mana kita nak dapatkan dana daripada luar negara? Macam mana nak dapatkan dana daripada ni industri-industri? Ada. Bank bagi duit untuk apa? Untuk bagi biasiswa pelajar-pelajar. Dapat baru ni. Daripada sebuah bank, RM500,000. Ada satu bank ni nak bagi pula ni. RM500,000 lagi. Ada bank bagi dekat 1 million. Tuan-tuan, bagi itu penjanaan. Tapi kita kena baik dengan orang. Itu sebabnya ilmu tak salah untuk kita kongsi dan kita dapat balik daripada duit tersebut. Bila dia dapat dah gaji, dia dapat duit, cikgu dapat duit, pensyarah dapat duit, gaji-gaji. Gaji itu juga akan balik pula kepada siapa? Kepada fakir miskin. Menerusi zakat. UKM dapat kutip zakat daripada pensyarah-pensyarah ni hampir 13 juta tuan-tuan. 13 juta duit gaji pensyarah saja. 13 juta potong gaji ni. Asal sikitnya, asal buat dalam 4 5 juta ya. Tak sampai 5 juta. Lepas tu geng-geng ni buat kreatif. Pensyarah tuan-tuan, geng-geng profesor, gaji kadang-kadang rapat dinding yang level 1 ni rapat dinding 424,000.
Ada yang sampai 30 ribu pun ada. Ni nak naik pula ni. Tukar skim naik pula ni. Tuan-tuan, mereka ni kadang-kadang mereka bayar LHDN semua. Sedangkan kita orang Islam, LHDN tu dia boleh bincang. Kalau bayar zakat katakan kena LHDN 10 juta, 10 ribu, kita bayar zakat 10 ribu equivalent. Mana saya bayar zakat 10 ribu, LHDN tu tak payah bayar dah. Total tolak. Tengok sampai peringkat tu. Dia orang ada yang tak tahu. Lah-lah, geng-geng zakat dekat pusat Islam UKM ni, dia pergi dekat jumpa dengan pesyarah-pesyarah. Buat secara besar-besaran. Kalau Yadim, dia ada bulan dakwah. Yang ni dipanggil bulan zakat. Jadi AJK-AJK ni pergilah jumpa Prof. Prof, gaji potong tak zakat? Oh, saya potong. Berapa banyak? 200 ya? Oh, apa saya 200? LHDN potong berapa? LHDN potong 1,000. Oi, awak macam tu. LHDN 200. Apa nama zakat 1,000. Oh, dia kata boleh ke? Boleh. Tukar. Boleh. Lah-lah jadi banyak. Lah-lah daripada 3 juta, 4 juta tu jadi 13 juta ringgit lebih kurang. Zakat negeri Selangor diwakalahkan kepada UKM. Akhirnya duit tu bagilah kepada pelajar-pelajar susah. Eh, tuan-tuan susah, tuan-tuan budak-budak. Baru ni saya panggil pelajar 500 orang. Saya panggil semua. Saya kata, okey, saya nak tanya hangpa ni apa? Berapa ramai yang dapat PTPTN? Angkat ramai. Daripada 500 orang tu, rasanya yang dapat PTPTN angkat tangan dalam 24 orang lebih kurang. Sikit tu. Saya tanya, marah berapa ramai? Ramai marah. Marah lagi sikit. Saya telefon tanya Datuk Sri Ashraf Hojdi, Datuk Wira Ashraf Hojdi, pengurusi MARA. Kita kawan-kawan tanya terus, "Tok, apa jadi sikit ni biasiswa?" Dia kata, "Syekh, minta tolong sebar-sebar kan, sebab ramai yang pinjam dulu-dulu tak mau bayar. Tak mau bayar, masa hang ambil dulu, hang akad benda, akad pinjam hang kena bayar. Apalah, pelik sungguh. Bila hang tak bayar, ni anak kita ni akan datang sampai hang dapat ni." PTPTN sama juga. Yang pinjam PTPTN ni masuk khutbah Jumaat di wilayah dengan Selangor. Masuk khutbah Jumaat. Yang pinjam LHDN, tuan-tuan, 2.4 juta orang pinjam PTPTN. Tapi yang bayar, betul-betul bayar, 300 orang. 300 ribu orang yang bayar. Betul. Yang lain, tuan-tuan, ada yang bayar, ada yang tak. Sampai pinggat tu, tuan-tuan, malu kita. Lah-lah budak-budak yang baru-baru nak start belajar, minta tak dapat. Duit tak cukup. Tak boleh lah macam tu. Sampai pinggat tu. Yang lah-lah saya tanya, yang pinjam mak bapak tanggung, ramai. Fama. Dia panggil Fama. Father and mother. Puh, ramai. Wuih, saya kata ramai betul. Ha, tu sebab ada orang Kedah datang jumpa saya. Budak perempuan datang, "Ustaz, tolong Ustaz. Awal nak berhenti dah Ustaz." Ni budak masters. Budak pelajar masters. Budak Kedah. Bukan Penang, Kedah. "Awal, Ustaz, saya rasa tak berhenti dah Ustaz." "Saya tak apa Ustaz nak berhenti. Lepas COVID, ayah kena berhenti kerja. Tak ada kerja Ustaz. Mak pula tak sihat. Dulu dia boleh buat kuih, tak boleh buat kuih dah. Adik saya ramai lagi nak sambung belajar Ustaz. Duk tengah belajar sekolah hari ni." Allah, saya pun kita tak boleh lah, sedih kan. Tanya hang berapa banyak hari nak tulis. Saya pun kena tanya jugalah, kemampuan saya pun kena tahu juga. Saya tanya berapa banyak hari. Kata, "Ustaz, saya tak banyak dah, tinggal satu bab lagi." Satu bab ni maknanya daripada 5 bab ada satu bab lagi nak habis lah tesis dia tu. Siapa punya dia? Punya dia doktor sekian. Saya telefon doktor tu. "Eh, hang tengok sikit budak ni punya laporan." Dia semok dalam komputer. "Oh, budak ni ada satu bab lagi. Cuma akhir-akhir ni dia lambat sikit. Sebab dia ada masalah kewangan." "Oh, okey. Faham." Lepas tu tengok dia punya bab yang lain okey ke? "Okey, yang bab akhir dah, kesimpulan dah ni." Begini, saya pun cakap kepada dia. "Hang punya yuran berapa banyak?" "Lebih kurang dalam 2,000. "2,000, okey. Macam ni. Hang boleh tak janji dengan Ustaz? Hang bagi habis dalam sem ni. Satu bab tu hang bagi siap semua. Ustaz tanggung semua." Dia minta 2,000 untuk bayar yuran. Dia 1,000 lebih, tapi saya bagi 2,000 untuk yuran saja. Saya tambah lagi 1,000, bagi 3,000. Bagi 3,000 ni receipt apa pun tak ada.
Saya tak boleh nak claim LHDM pun tak boleh. Sebab ni orang, anak orang lain. Jadi saya pun kata, ambil ni 3,000. Han doa ke ustaz. Doa ustaz. Saya ingat ke. Dia kata, ustaz lebih 1,000. Saya kata, tak apa. 1,000 ni han guna untuk cari data nak makan, minum apa, han duduk. Han pakai. Sebab han nak kena duduk kat sini. Nak masuk library apa semua, pakai duit. Kan? Nak cari duit, nak photo state apa semua. Memang pakai banyak pakai duit. Han bagi siap. Tuan-tuan, budak ni menangis je. Keluar-keluar. Dia ambil duit tu. Lepas tu, dia bayar lah semua. Alhamdulillah. Tak sampai 6 bulan tuan-tuan. Dia bagi datang jumpa saya, penyelia beritahu, kata budak tu hantar lah. Hantar nak hantar tesis lah. Dia hantar saja report dia nak hantar. So, tak payah bayar lah untuk send makan datang tu. Tunggu viva je lah. Tuan-tuan, itu nak kata orang tu susah. Budak-budak kita ni. Lepas tu kita nak main-main. Tak nak bayar zakat. Tak nak bayar, tak nak infak. Tuan-tuan, sampai bila? Untuk anak-anak bangsa kita. Cina, dia ada satu badan. Dia bagi badan perniagaan Cina. Dia kumpul tu sekolah-sekolah Cina. Diorang ada dia punya sumbangan. Kalau yang pakar dalam dia ni tokek, katakan tokek hardware, dia akan bagi barang-barang, katakan sekolah tu nak buat dewan, dia akan bagi dewan tu, buat dewan tu pakai hardware yang dia ni dengan harga paling minimum, dia akan bagi ambil. This is my apa ni CSR. Sebab kawan-kawan saya ramai buat Cina. Dia kata kami buat macam tu. Tu buat dewan, dia buat sekolah, dia buat college dia orang. Semua ekon tu kan. Sebab apa? Sebab dia orang ni ada perasaan nak membantu kaum dia. Kita bantu orang Islam. Menerusi apa? Menerusi zakat. Itu sebabnya kita bagilah. Sebelum nak bagi dia orang ni keluar zakat, kita kena kayakan orang yang keluar zakat. Betul tak? Kalau cikgu tu miskin, macam mana nak keluar zakat? Pensyarah tu miskin, tadi saya kata kat UKM, 13 juta dapat daripada zakat. Macam mana nak bagi pensyarah ni keluarkan zakat 13 juta? Kena naikkan gaji dia orang. Bila gaji dia orang naik, dia orang ada duit lebih, dia orang akan bagi lah. Tuan-tuan, tu sebabnya tu infak yang kedua. Dia panggil infak dari sudut kerja buat. Pertama ilmu, yang kedua infak kerja buat. Apa saja yang kita buat, anggaplah itu sebahagian daripada infak bila kita buat lebih daripada yang sepatutnya. Itu dua. Nombor tiga, infak yang ketiga. Infak yang ketiga ini tuan-tuan, yang dinamakan sebagai apa? Khairat. Dia panggil takaful. Takaful. Infak takaful. Kadang-kadang ada setengah masjid dia buat takaful sendiri. Macam masjid kita khairat kematian ni dia panggil macam. Dia pakai apa? Ha? Sijil. Sendiri. Macam mana tu? Apa? Setahun 50 orang. Kalau saya duduk sini RM50. Letak dekat masjid. Setahun. Kalau saya seorang mati lah. Kalau saya ada 5 orang anak. Sekali dengan anak. Oi bagus. Eh. Kalau 2 bini. Satu bini lah. Habis kalau bini kedua macam mana? Oh sekali juga. Oh bagus masjid ni. Ada setengah tempat. Kalau dua bini, 50-50 lah. Sebab bini pertama tak bagi. Kebetulan bini pertama AJK dalam khairat kematian. Tak lepas tu kan. Contoh tak? RM50. Ada orang kata, alah jangan risau. Takaful. Apa benda? Apa nak bayar? Tak boleh tuan-tuan. Takaful ni penting. Takaful ni penting. Tambah-tambah takaful kematian. Bang. Ha, ni balik kepada ikhlas tadi. Tukang gali kubur. Bayar tak? Eh? Bayar? Mana tukang gali kubur? Ada tak? Kau tak mengaku semua? Oh, pakai kuih? Pakai keh? Oh, pakai keh sini. Ganas bini. Pakai keh tu. Kelantan, Terengganu, Kedah. Ada pakai orang ni. Di KL pun ada pakai orang ni. Di kampung saya, di Bukit Mahkota Bangi tu, masih lagi pakai manusia lagi. Pakai tu. Tapi tuan-tuan, tetap kena bayar. Tak boleh kata, oi tak boleh. Ikhlas lah sikit, bak mati. Bang, tak boleh bang. Tu tenaga dia. Han tak boleh suruh pensyarah tolong gali. Tak jadi. Dia gali tak dalam. Tak lepas. Dia kena pakar dia. Gali kubur, kena pakar dia. Betul? Oh, kalau tak runtuh habis nak buat alat. Bayar. Tukang mandi. Tukang mandi, bayar. Apa lagi? Tukang awi yang buat air untuk mati.
kapan mandi sekali lah. Apa lagi? Talqin, imam tolong talqin, takkan hantar bayang apa-apa. Dah. Eh, tak boleh, imam kena ikhlas bang, padan tu. Jadi imam kat masjid pun ikhlas dah tu. Ini kerja tambahan, baik dia duduk makan dengan anak bini lah. Bagilah sikit duit minyak, betul tak? Bang, tak boleh, semua benda kita kena bayar. Bang, tu itu pun dia panggil infak. Bukan kita nak dia letakkan gaji ini gaji saya tak. Kita saling tolong-tolong. Bila kita bagi itu niat apa? Kita niat tolong apa nama sedekah atau hadiah kepada orang yang tolong kita. Ini bagus. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tahadu tahabu. Bila kau bagi kat orang, orang baik, orang sayang kat kita. Nampak tak? Sama juga macam takaful. Kita bayar 50, orang ni bayar 50. Kita mati tak tahu bila. Ada orang kata nanti lah nak mati, kita bubuh lah. Bang, jangan macam tu. Hang tak tahu hang mati bila. Ni Ustaz Aslin, sahabat baik saya, kanda saya tuan-tuan. Dia pun tak tahu yang akan kena strok. Dia letih tuan-tuan. Saya tu kadang-kadang dengan dia ni. Tu kata bang, jangan kuat sangat. Sebab dia darah tinggi tadi, dia kata tak boleh ikut saya. Saya muda lagi. Dah. Dia ni dia darah tinggi ada. Migrain dia migrain yang tahap teruk. Dia tak boleh kalau tak cukup tidur. Dia akan sakit kepala. Kadang-kadang dia lepas rumah dia tekan macam tu, buka tu. Okey. Tu kadang-kadang Ustaz Abdullah tu dia pegang kepala buat macam tu. Yang viral kan, dia buat gurau ya. Ustaz Allah kawan baik tu. Tuan-tuan bayangkan tuan-tuan. Bukan apa pun. Dia pun tak tahu. Lepas habis forum dekat Penang ni pukul 12 malam. Lepas tu orang Penang ni biasalah ajak makan, minum. Dia lanjan sampai jam 2 pagi. Pukul 4 pergi airport Penang. Nak balik Kuala Lumpur. Balik Kuala Lumpur duduk sat terbang ke ke Indonesia. Kena dengan Indonesia tu letih. Dia dah letih pening-pening malam. Tapi lawan juga nak pergi bawa nak apa? Nak berjalan teman kawan ni. Dah. Dia dah hoyong-hayang. Orang pegang dia nasib baik tak jatuh kan. Kalau jatuh bahaya. Pegang. Letak bawa pergi klinik. Cek-cek dia. Oi, tak boleh. Dia ni dah ada tanda-tanda stroke. Panggil anak. Ambil. Balik ke KL. Balik KL. Kita orang adjust dia pergi ke sebuah universiti. Pakar-pakar semua. Kawan-kawan saya semua. Saya telefon saya sini. Dapat semua pakar-pakar. Hari yang sama dapat masuk. Hari yang sama buat tu buat ni. Alhamdulillah tuan-tuan. Tapi hari pertama saja RM50,000 habis. Kena bayar kat UC. Tak boleh buat tak bayar kat hospital. Tak boleh buat apa-apa selagi tak bayar RM50,000 dulu. Ni 2 minggu lagi lepas semalam buat pembedahan, alhamdulillah berjaya. Dia blok, ada otak dia tu darah blok. Berjaya dia buka, alhamdulillah berjalan. Cuma dia tak boleh bercakap lagi. Dia hanya boleh senyum, dia boleh dengar. Lupa orang. Esok saya nak pergi. Ni saya tak sabar nak balik ya tuan. Memang tak ada mood tu ni. Sebab saya tak sempat jumpa. Sebab sebelum masa dia kena tu saya kat Pahang. Saya sampai dia KL malam dah. Pagi esok tu saya dah terbang mai pergi ni, Pulau Pinang. Tak jumpa lagi. Jadi nak pergi jumpa lah, tak boleh, kita kawan baik tuan. Macam mana pun. Tapi lega je bila kita bagi tahu orang sakit tu. Dia sakit. Nak bagi tahu, kita tak tahu bila kita sakit. Apatah lagi mati. Sebab hari ni kita letak RM50, jangan duk ingat kata kita letak rugi kita. Tiap-tiap tahun bayar-bayar, belum mati lagi, hang tak mati lagi pun. Ingat, RM50 tu lah untuk kawan kita yang mati dulu. Betul tak? Kawan kita meninggal tu, hang mati ke tak? Hang pakai lah. Hang tak bayar, hang budak-budak mana bayar apa lagi? Daripada duit pakcik-pakcik ni lah, abang-abang yang ada duit ni dipanggil takaful. Tak apalah bagi ke adik ni. Ni dipanggil infak fisabilillah. Betul tak? Kita tak tahu. Nanti bila kita mati, anak beranak kita mati, masa itulah pula duit tu akan digunakan untuk kita. Tuan-tuan, infak, jangan main-main, kuasa infak, tolong menolong tu sangat penting. Orang kedekut dengan masjid, orang kedekut dengan kawan-kawan, orang kedekut dengan masyarakat, Allah akan tunjukkan masa mati ini. Masa mati orang berkira damai. Saya pernah jadi imam, tu buat saya tahu tentang mati ni tuan-tuan. Bukan aku dah pernah mati. Tahu macam mana hurus orang mati. Pernah jadi imam. Masa buat master tu. Tuan-tuan, saya pernah uruskan satu jenazah. Jenazah ni bukan ustaz, bukan ustazah. Dia ni engineer Petronas.
Sebab tempat saya jadi imam tu semua kebanyakan orang-orang hebat semua tu. Orang-orang hebat, ketua pengarah, bekas timbalan bank negara, orang besar-besar semua. Sampaikan masa mula-mula saya jadi imam tu, saya ingat lagi, saya ingat lagi. Pengurus apa ni, dia punya setiap usaha tu bagi tahu, dia kata, "Ustaz, kalau mengajar kat sini ustaz kena hati-hatilah. Jadi imam kat sini kena hati-hati ustaz. Di sini bukan orang biasa-biasa dekat Bangi tu. Kalau ustaz ambil batu lempar belakang, kena tu Datuk. Baling batu lagi, Datuk Sri. Baling batu lagi, Profesor. Baling batu, doktor tu baling batu banyak mana, doktor saja belakang tu. Kadang-kadang kalau baling-baling kena tepat, mungkin kena Datuk Sri, apa ni, Tan Sri. Memang betul pun. Oh, kita dengar tu terus tak jadi. Risau, baca Quran pun pendek-pendek sebab dia orang sibuk semua. Baca panjang kena marah. Apa ni baca panjang-panjang? Kami banyak kerja kot. Tapi main golf 3 jam pun tak apa. Dia lain tuan-tuan. Kalau terawih tu pendek. Terawih tu setengah jam kan. Murid 1 jam setengah. Jauh lari terbalik habis semua tuan-tuan. Tapi nak bagi tahu bila dia meninggal dunia, masjid sama besar ni, sebab ni 2 kali solat jenazah. Hari kerja orang semua pakat main. Sebab apa orang semua main? Orang tak berkira pada dia sebab dia tak pernah berkira dengan orang. Ada orang meninggal dunia dia akan pergi tengok. Ada orang sakit dia pergi tengok. Dia tak pernah miss suami isteri ni. Dua-dua berpangkat besar. Tapi sebab dia tak pernah berkira dengan orang, Allah tunjukkan masa mati dia. Masa tu saya kata, "Masya Allah, hebatnya orang ini." Sebab saya, kita jangan kedekut dengan orang, jangan berkira dengan orang. Tambah-tambah dalam bab takaful. Tuan-tuan perempuan yang dikasih sekalian, kita bagi laluan azan. Lepas tu saya sambung sikit lagi tentang infak yang boleh menyebabkan kita ini bahagia dunia, bahagia akhirat. Kita bagi laluan azan.
Tuan-tuan perempuan yang dikasih sekalian, kita dah dengar, pertama infak ilmu, yang kedua infak kerja buat. Kerja buat saya tak kata kerja kerja amal, kerja buat. Apa saja yang tuan-tuan buat boleh jadi infak bila tuan-tuan buat lebih daripada apa yang telah ditetapkan atau dibayar. Ha, tu. Nombor tiga, infak takaful. Mana saling tolong-menolong dalam bab takaful kematian, khairat kematian dan seumpamanya. Dan yang keempat dia panggil infak di nafaqat al-wajibah. Kita bagi ni, kita bagi infak untuk nafkah-nafkah wajib. Nafkah kepada anak dan isteri. Tuan-tuan, benda ni kadang-kadang kita sangat berkira. Percayalah, bagi nafkah, bagi duit kepada isteri dan anak-anak, kita takkan jatuh miskin. Betul tak, Kak? Oh, Kak? Betul tak? Bang, ada orang dia berkira. Tadi semalam saya ada orang mengadu. Dia kata, "Ustaz, suami saya tak bagi nafkah langsung kat anak-anak." Dia dah bercerai tapi tak bagi nafkah pada anak dia. Mana boleh, bang? Mahkamah dah tentukan kena bayar. Dia tak bayar. Bang, tak boleh. Anak kau tu kau kena tanggung. Kau pandai buat, kau pandai tanggung lah. Betul tak? Sebab apa? Sebab dia kahwin lain, dia ada anak lain. Tak boleh, anak tu anak hang. Hang tak boleh lepaskan tanggungan anak itu kepada isteri. Sebab isteri itu adalah tanggungan dia sendiri. Dia lepas bercerai, dia tanggunglah diri sendiri. Tapi anak kau kena tanggung. Mahkamah letak 800. 800 ya? 800 seorang. Kau 1,000, 1,000 lah seorang. Mahkamah akan tengok kemampuan kita ni. Ha, ni, ada orang dia takut miskin. Jangan. Ada orang dia takut nak belanja anak makan. Macam di Penang ni lah. Ni kita kat tempat kita ni kan banyak makan makanan-makanan sedap. Nasi kandang, rasa hampa muak kali. Apa yang selalu budak-budak suka makan kata? Seafood ada ya? Ada kan? Oh, selalu kalau budak-budak ni dia nak makan apa? Nak makan mewah sekali-sekala. Sebulan sekali dapat gaji dia nak makan mewah sikit. Mewah sikit tuan-tuan. Mewah tuan-tuan dekat Penang ni tak sama mewah kat KL. Mewah kat Penang ni saya rasa masih mewah lagi ya. Semalam ada orang belanja saya dekat Kedah tu. Orang tu balik daripada, sorry. Ha, balik daripada Kedah semalam dia pun singgah makan. Ada sate je. Oi, sedap ni. Murah ni, murah. Sate. Sate apa aku tak tahu lah. Dia kata famous lah. Tapi ni sedap pergi KL. Dia punya kuah dia ceroy. Cayak. Apa benda cayak? Tapi masyhur. Ramai orang main. Tak apalah. Masing-masing lah. Taste kan. Saya tengok orang ramai belanja anak-anak dia. Cuti kan? Cuti sekolah. Dia pun makan anak-anak. Dia kata alhamdulillah. Habis. Tapi tuan-tuan perempuan, ada orang dia tak nak bagi. Anak nak makan tom yam campur. Eh, tak boleh. Jangan ajar makan mewah, dia kata. Bila daripada kecil kita ajar makan mewah, nanti dia tak tahu dia kahwin dengan siapa. Mana hang boleh fikir macam tu? Dalam sekarang ni, anak-anak kita terdedah dengan makanan dalam TikTok. Dah. Tak boleh nak marah pada TikTok. Haram TikTok ni. Kenapa? Dia tunjukkan gambar daging bakar. Kurang hajar betul. Memanglah dia tunjuk daging bakar. Dia toke daging bakar. Dia kena promo daging bakar. Itu cara nak promo. Kalau tak nak bagi tengok, kena hapuskan laman sosial. Jangan ada akaun Facebook, TikTok. Janganlah. Orang jual kuih, dia akan letak kuih. Ada orang dia marah saya. Saya ni suka kongsi rezeki tuan-tuan. Macam saya pergi makan kat orang, kadang-kadang pergi makan kat kedai sikit-sikit, kata, "Ustaz, tolong promo saya punya produk, Ustaz." Saya pun promo lah. Saya promo free lah, tak ada satu sen, orang tak bayar satu sen lah. Tak pernah bayar. Tak pernah minta pun. Tu ada setengah orang dia tu.
Perangai saya lebih kurang macam Ustaz Allah. Kongsi lah, bagi lah. Tapi alhamdulillah, Facebook tu 1 juta lebih. Apa nama, Instagram dah dekat 700 ribu lebih. TikTok pun ada. Tak aktif mana budak-budak ni yang tolong buat. Saya tak ada masa nak main tu. Saya hanya jawab hukum saja dalam Facebook ni. Yang lain semua budak-budak muda ni duk atur masuk video tu, masuk macam-macam video dia letak. Tuan-tuan, bila dia letak tu, kadang saya letak lah ada makanan kan, daging, apa ni, daging bakar. Nak promo daging bakar dia, sebab kedai pun jauh dalam kampung. Macam mana nak bagi orang kenal? Kita kena promo lah. Kalau dia bagi ke artis, buruk-buruk pun 1,500 kena bayar sekali post. Ada yang sampai 5,000 sekali post, ada. Kita tak ada tolong. Dia belanja makan. Dia kata, Ustaz main makan. Kan dia letak tu. Ustaz sebelum makan tu boleh tak video sikit? Ha, boleh. Tuan-tuan mainlah makan kat kedai sekian-sekian-sekian. Dekat alamat sekian-sekian-sekian. Main makan. Ha? Saya pun letak kat Facebook. Ada orang makan. Dia kata, Ustaz, ingat sikit. Ada orang miskin. Dia tengok Ustaz makan ni, dia tak mampu nak makan. Kalau dah tahu miskin, jangan ada Facebook. Betul tak? Jangan main TikTok. Jangan main Instagram. Data tu duit. Gunakan duit itu untuk cari rezeki, buat bisnes dan sebagainya. Bila hang buat bisnes baru hantar, Facebook tu penting, Instagram penting, TikTok penting. Betul tak? Sebab orang ni, saya kena promo lah sebab ni bisnes orang Islam. Teknik untuk promosi produk. Takkanlah saya makan, apa ni, duduk dekat belakang saya ni kedai tom yam. Tuan-tuan marilah kedai tom yam. Saya kena duduk belakang kedai tom yam. Tuan-tuan makanlah tom yam yang ke tempat saya makan tadi. Sangat sedap. Belakang saya kedai tayar. Company tu lah. Ustaz ni dia promo makan tom yam tapi belakang dia tayar. Tak boleh lah. Tuan-tuan, i'ti kulladhi haqqin haqqah. Saya promo tu untuk apa? Untuk bisnes orang Islam. Bila orang Islam kita ni promo dia naik, duit dia banyak, saya berjaya buat apa? Ramai dah saya tolong. Jadi jutawan hari ni tuan-tuan. Bila dia viral dah jadi jutawan. Sekarang dia pembayar zakat pula dekat wilayah. Dia bayar zakat dekat Selangor. Bang, ini yang kita tolong. Tuan-tuan, sebenarnya tuan-tuan, budak-budak tengok daging-daging, dia nak makan bah, nak makan daging bakar tu sekali. Kita mampu. Ada yang tak mampu tak apa. Yang tak mampu pandai lah. Allah buka rezeki kot lain. Tapi yang mampu ni, saya cerita yang mampu ni. Tak bagi. Jangan ajar makan daging-daging macam ni. Daging-daging macam ni, dia ni berhantu. Sekali makan, nak lagi je lah. Kalau nak makan, tunggu kerja. Belajar rajin-rajin. Budak ni tak ada motivasi, betul tak? Bila budak ni berjaya, hari jadi, belilah kek. Bawa makan daging. Dia rasa termotivasi. Allah, sukanya orang menghargai. Bila kita dah tua, anak kita pula yang akan hargai kita. Tapi kalau kita tak hargai anak masa kecil, ha, ingat, bila hang besar, kata para ulama, kama tadi hududan. Macam mana kau buat pada anak, bila hang tua, anak hang akan buat pada anak. Ingat, hidup ni roda. Hang buat ke anak, hang tak kasih anak-anak, bila hang tua, budak takkan sayang kau. Itu yang Nabi kata, man la yarham la yurham. Kalau kau tak sayangi, menyayangi anak-anak, kamu tidak akan dihormati, wahai orang tua. Itu sebabnya kena kongsi. Saya cerita ni cerita betul. Ada seorang ni tuan-tuan, dikenali lah. Dia ni, saya tahu, dia ni gaji dia, isteri ni, gaji isteri RM11,000. Saya tahu. Dengan grade dia tu, kita tahu gaji dia berapa, RM11,000. Gaji suami pun lebih kurang tu juga, RM11,000 ke RM12,000. Dia suami tinggi sikit. Tapi keluarga dia ni, kalau pergi makan dekat kenduri kendara hari raya, semua kawan-kawan akan panggil dia keluarga Ya'juj wa Ma'juj. Ha. Tuan-tuan kena tahu apa-apa. Anak dia pula ramai. 7 orang. Kalau datang ni, kalau makan mi, habis. Innalillah. Sampai kawan-kawan kata, dia ni kalau mai, kena banyak sikit keluarga dia nak mai. Dia nak mai semua rumah pertama. Kalau boleh, kawan-kawan akan pergi, hang pergi rumah tu dulu. Yang ni kata, tak, hampir rumah tu. Pakat tolak sama keluarga dia mai. Sebab kalau mai, memang makan semua. Kalau buat hari raya dekat rumah, apa, hari raya pejabat, anak-anak dia boleh nampak, makan sate ni, dia ambil sate tu membukit. Sebab tak pernah makan. Bapak dia kata, makan ketika majlis macam tu. Tuan-tuan, saya pernah tanya, dia kata, habis kat rumah makan apa? dia memang didik macam ni.
sistem didikan kami, didik biar anak-anak ni belajar susah. Bila susah, nanti senang nanti, dia bila dia hidup, dia besar nanti, kalau dia susah, dia tak ada masalah. Kalau dia senang, alhamdulillah. Tak boleh macam tu. Lepas tu saya kata, habis anak-anak makan rumah macam mana? Dia buat, dia telur je. Telur. Ikan dia beli yang apa? Ni masalah ni, orang ada duit ni. Gaji suami isteri, dia campur-campur dekat RM22,000. RM24,000. So bayangkan tuan-tuan, dia beli ikan pun ikan biasa-biasa kecil-kecil tu. Yang utama telur. Hari ni telur masak kari. Telur kari dia bagi. Esok telur masak tom yam. Kali pertama aku tengok tom yam masak telur. Lusa telur masak kicap. Telur tiap-tiap minggu. Saya kata pi. Patutlah kawan-kawan namakan dia sebagai Ya'jud Ma'jud. Tuan-tuan jangan sampai peringkat tu. Ada orang dia fikir, tapi beli tanah, oh banyak. Beli tanah banyak. Beli tanah, sekejap beli tanah, sekejap beli tanah. Dia pentingkan tanah. Bang, anak-anak membesar bang. Itu juga tanggungjawab kita. Iqtiqul ladzi haqqin haqqah. Kalau kita ada duit, tanah belilah juga. Belilah tanah untuk aset. Tapi untuk makan minum anak-anak, nafkah anak-anak, kena bagi. Bini, saya sekala belilah tudung. Apa ni, beli telekung kan. Ni telekung sama SPM, tak tukar-tukar. Alah, pakai saya sekala. Oh, jangan. Tuan-tuan, pemberian itu sangat penting. Jangan kedekut pada orang yang kita bagi nafkah. Pada mak bapak, jangan berkira lah tuan-tuan. Ni yang tua-tua okey lah. Yang tua-tua you all tak ada apa lah. Anak-anak ni yang muda-muda ramai. Hampa dapat gaji, jangan lupa bagi mak ayah. Kau bagi sikit. Itu tandanya kau ingat mak bapak. Nak tukar dengan duit mak bapak punya usaha, tak mampu. Tak mampu kita. Takkan mampu. Untuk kita ganti dengan duit. Tapi kita bagi tu untuk apa? Tanda ingat dan sayang. Tuan-tuan perempuan, tu lima jenis infak yang saya boleh kongsi pada tuan-tuan perempuan. Saya doakan tuan-tuan perempuan dimurahkan rezeki lah macam-macam. Ya, dan syukur pada Allah Subhanahu Taala, tuan-tuan ni antara yang pemurah, sebab masjid tuan-tuan ni antara yang meriah. Saya masuk tadi, oi, kata dah macam nak masuk ni lah, macam mall lah. Cantik dengan lampu. Ini baru betul masjid. Ini tengok daripada jauh tak nampak masjid. Macam rumah hantu tuan-tuan. Nak semayang pun takut. Allah, ini dengan lampu, dengan nama masjid. Ini baru dipanggil syiar. Syiar. Kalau nak tahu syiar-syiar ni, tuan-tuan kena baca sejarah Osmaniyah. Baca sejarah Osmaniyah. Yang pencin-pencin yang tak tahu buat apa kan? Baca surat sejarah Osmaniyah. Bila banyak membaca, otak kita pakai. Jadi otak kita tu bergerak. Jangan banyak baca Facebook. Cepat kena stroke. Ya, banyak baca buku. Bila baca buku, dia akan jadi ingatan kita aku jadi kuat. Kita akan memikir. Berfikir. Semoga Allah Ta'ala jaga kita semua. Semoga Allah Ta'ala murahkan rezeki kita. Saya minta maaf kerana terambil lebih masa tuan-tuan perempuan. Alang-alang dah sampai di PKL ni kan. So kita ambillah manfaat infak tu. Sebab tajuk kita tentang infak. Memberi tu tak memiskinkan kita. Tapi orang hanya nampak infak tu bersedekah dalam tabung masjid je. Sebenarnya infak tu luas sangat. Ada orang dia mampu bagi duit. Ada orang dia tak mampu bagi duit tapi dia bagi idea. Dia bagi idea. Pengerusi kita buat ni. AJK kita buat ni. Idea. Idea tu infak tu. Nak tolong fikir tu. Eh? Ada orang dia tolong dengan fizikal. Dia tak mampu bagi duit. Dia bagi fizikal. Itu infak. Macam-macam cara. Jadi insyaAllah tuan-tuan perempuan, semoga kita semua ini bertemu dalam syurga Allah Azza wa Jalla. Yang dikenali sebagai orang-orang yang selalu berinfak fisabilillah. Semua yang hadir ni pun, yang buat live semua ni pun, dia termasuk infak juga ni. Saya pun tak tahu. Dia pasang banyak-banyak ni kan. Dia dapat duit tak dapat duit, itu saya tak mau ambil tahu. Yang penting ilmu tu disebarkan. Semoga semua dapat manfaat. Ini juga sebahagian daripada infak fisabilillah yang mereka lakukan. Sebab nak beli data dan sebagainya. Tahniah kepada semua. Apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Taala, yang kurang daripada saya sendiri. Saya dah solat isyak secara jamak tadi. Esok saya akan pulang ke Kuala Lumpur. Doakan saya selamat sampai insya-Allah. Dan insya-Allah saya sampai tu saya terus ke hospital untuk tengok Ustaz Astin. Saya akan sampaikan salam tuan-tuan dan puan-puan. Walaupun tuan-tuan dan puan-puan tak sampaikan salam. Nah, insya-Allah
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabbi ajmain. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma yassir wa la tu'sir ya mujib ad-da'wat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbi wasallam. Taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbal ya karim.